Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Walaupun DAP baru-baru ini memberikan ugutan kepada Anwar Ibrahim agar segera melaksanakan reformasi dalam tempoh enam bulan ini atau mereka mungkin akan tarik diri dari kerajaan ataupun mungkin mereka akan tarik sokongan dari mandani itu sendiri. Saya yakin dan percaya mereka tak akan buat macam itu. Mereka tidak akan keluar dari kerajaan ini. Kenapa? Sebab ada tiga lagi benda penting yang mereka hendak buat dan mereka hendak capai yang masih lagi belum mereka berjaya buat. Selagi benda itu tak berjaya dibuat oleh mereka, selagi itulah mereka tidak akan ke mana-mana. Tak percaya cakap saya? Tonton video ini. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua tahu yang baru-baru ini DAP telah memberikan satu amaran atau lebih tepat lagi kita katakan sebagai ugutan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim agar segera melaksanakan satu reformasi dengan segera dalam tempoh enam bulan ini atau mereka mungkin akan mempertimbangkan kembali kedudukan mereka dalam kerajaan perpaduan madani ini. Kalau ikutkan kata-kata mereka, mereka mungkin akan bertindak untuk tidak lagi menjadi menteri. Tetapi ada juga cakap-cakap yang menyatakan bahawa mereka ini mungkin akan tarik sokongan dari kerajaan mana ini altogether. Tetapi kalau anda tanya saya lah tuan-tuan dan perempuan, kenapakah semua ini berlaku? Mudah saja. DAP sebenarnya, mereka terkesan dengan sangat teruk berikutan kekalahan teruk mereka dekat PRN Sabah baru-baru ini yang menyaksikan mereka bukan sekadar gagal untuk mempertahankan enam kerusi yang mereka tangi tetapi mereka dapat telur dekat Sabah secara asasnya. Dan benda itu sebenarnya merupakan satu tamparan yang begitu kuat kepada DAP. Apatah lagi, dekat ke enam-enam kerusi yang mereka kalah itu, kerusi-kerusi itu merupakan kerusi tradisi mereka dan juga kerusi yang ada majoriti masyarakat Cina lah dekat situ. So, itu menandakan penolakan masyarakat Cina Sabah kepada DAP. Banyaklah faktor sebenarnya tuan-tuan dan perempuan. Mungkin ada yang kata ah, inilah faktor orang, -orang Sabah sekarang ni fokus kepada Sabah for Sabahan dan sebagainya lah. Tetapi tak kurang juga yang menyatakan DAP ini sudah semakin tidak melindungi ataupun mempertahankan hak kaum Cina kerana itulah orang-orang Cina mula menolak DAP secara dasarnya. Tetapi kalau anda tanya saya, tuan-tuan dan sekalian, kekalan DAP itu mudah saja kerana orang dah nampak yang DAP ini sembang je lebih. Masa pembangkang, semua sembang tengah dunia. Memang sembang seolah-olah macam mereka yang paling power, mereka yang paling hebat, mereka yang paling kuat tata kelola sebagainya. Tetapi bila dah jadi kerajaan, sebagai contoh, isu rasuah, diam. Berkenaan dengan tata kelola yang tidak dipenuhi, diam. Reformasi-reformasi yang gagal dilaksanakan, diam. Masalah ekonomi, diam. Banyak perkara yang sebenarnya mencangkam hidup rakyat, tetapi DAP yang dulunya begitu lantang bersuara ketika zaman kerajaan Najib, sekarang ini umpama macam ayam yang dikasi. Itu saja. Jadi kena itulah punya Cina yang kita tahu lebih kritikal dalam soal-soal macam ni bertindak menolak DAP secara asasnya. Dan ini tidak mengejutkan bila Arul iaitu orang kuat PSM memberitahu penduduk kampung Papan sangat-sangat gembira dengan kekalahan DAP dekat Sabah. Ha, huh, nak main. Sekarang ini penduduk kampung Papan dekat Kelang, mereka gembira DAP kalah teruk dekat Sabah. Itu kata Arul lah kan. Dan benda itu memang satu benda yang agak luar biasa jugalah sebab mungkin ramai dah rakyat orang bukan layu bukan Islam yang nampak DAP ni sebenarnya merupakan parti yang sembang je lebih tapi langsung tak boleh pakai. Dan itulah DAP sekarang ini bersungguh-sungguh hendak kembali bersuara pasal UEC. Selama ini mereka berdiam pasal UEC dan mereka beranggapan UEC ini sajalah merupakan satu benda yang dapat menangkap imajinasi kaum Cina terutamanya. Tetapi kalau anda tanya saya, tuan-tuan sekalian, isu UEC sebenarnya tak bersama pun. Ianya lebih digembar gemburkan oleh pemain-pemain politik Cina saja. Kalau ikutkan, dia orang orang Cina ni sebenarnya kan mereka selesa je dengan SPM. Mereka tak ada masalah pun dengan sistem pendidikan yang ada dekat negara kita ini sebab kalau lah SPM tu tak laku digunakan di mana-mana, tak adalah pelajar-pelajar kita ini dapat layak sampai ke luar negara, dapat PhD sebagainya di mana-mana saja di seluruh dunia. Sebab selama ini sistem pendidikan kita dah okey pun tak ada isu pun masalahnya kan. Bahkan sistem pendidikan yang singular inilah yang dapat menyatu padukan rakyat Malaysia secara keseluruhannya. Tapi itulah dia orang nak sangat UEC. Dia orang nak sangat main Trump card itu. Sampai dia orang kata, eh, Australia pun terima UEC. Baik. Pasal Australia terima UEC ini tuan-tuan sekalian. Anda kena faham satu perkara tau. Bukannya kerajaan Australia itu mengiktiraf UEC secara rasmi. Sebaliknya, dekat Australia, universiti universiti dekat sana, mereka diberikan kebebasan untuk menentukan sendiri had kelayakan mana yang mereka terima untuk masuk belajar dekat universiti-universiti tersebut. Ada yang terima UEC, ada yang terima tapi bersyarat, macam-macam lah. So, dia taklah bulat-bulat, oh satu Australia akan terima UEC. Tidak. Dia bergantung kepada universiti itu sendiri secara asas dia. So, bukannya isu Australia itu itiraf UEC. Tidak. Tapi lebih kepada universiti itu punya prerogatif. Kalau mereka terima, terima lah. Itu je kan. Tetapi, selama ini kalau tak ada UEC pun, ada je pelajar-pelajar Malaysia yang berbekalkan SPM dan sebagainya layak untuk belajar dekat Australia tadi isu pun. Jadi untuk mengatakan yang UEC ini adalah tiket untuk belajar dekat luar negara ke apa-apa ke benda tu tak tepat sebenarnya. Even sahabat saya, Dr. Nurul Islam baru-baru ini telah menghabiskan PhD beliau. Beliau pun belajar luar negara hanya menggunakan SPM. So tak ada isu pun sebenarnya tuan-tuan sekalian. Tetapi kalau anda tanya saya lah kan, walaupun DAP dah ugut Madani, dah ugut Anwar Ibrahim kata yang anda kata kalau tak laksanakan reformasi ini, maka mereka akan pertimbangkan kembali kedudukan kerajaan sebagainya. Percayalah cakap saya tuan-tuan dan puan-puan, mereka tidak akan lakukan demikian. Mereka tak akan berbuat apa-apa, mereka akan terus berada dalam kerajaan ini whatsoever pun sekurang-kurangnya sampailah habis penggal ini. Kenapa? Sebab ada tiga benda yang mereka memang nak buat sekian lama tetapi tak terbuat-buat lagi. Dua daripadanya ongoing dan satu lagi lurking in the dark. Oh, itulah dia. Apa dia? Yang pertama berkenaan dengan ORA, PSB, pembaharuan semula bandar. Yang ini tak payah cerita dah, tidak lagi menjadi satu rahsia yang memang KPKT di bawah ngak komen cukup mahu URA ini dilaksanakan. Alasannya untuk membaharukan semula bandar dan bangunan-bangunan buruk ini hendak ditukarkan kepada bangunan yang lebih cantik dan sebagainya. Tetapi kita semua tahu yang URA ini sebenarnya merupakan satu proses gentrifikasi secara halal. Itu sahaja, tidak lebih, tidak kurang. Sebab kalau kita perhatikan pun sekarang ni, banyak je tanah-tanah Melayu dekat bandar ini yang sangat-sangat diidamkan oleh pemaju-pemaju tau. Sebab nilai mereka sangat-sangat tinggi. Terutamanya kampung baru. Hoi Kampung baru punya tanah tuan-tuan dan perempuan. Memang melelehlah air liur kan. Boleh Beli melihatkan nilai hartanah tersebut. Kerana itulah mereka geram. Mereka mahukan tanah-tanah itu. Tetapi nak rampas tanah orang macam tu tak boleh masalahnya. Melainkan kalau gunakan akta tanah untuk tujuan kepentingan awam bina kondo, bina pusat beli belah dan sebagainya, pusat komersial bukan untuk kepentingan awam. Jadi apa cara yang mereka boleh lakukan untuk merampas tanah-tanah ini secara legal untuk membolehkan kondo-kondo, pusat-pusat komersial dibina walaupun yelah, tidak sepatutnya dibina tapi tak dibina juga Jelah dengan menggunakan ura lah. Itu saja pun. Menggunakan ura untuk merampas tanah-tanah milik orang Melayu ini untuk dijadikan sebagai pusat-pusat komersial. Kenapa saya cakap mereka mahukan ura? Dan kenapa saya cakap mereka mahukan tanah Melayu? Sebab kalau anda perhatikan, ada tak tanah-tanah kampung baru Cina dekat Kuala Lumpur yang rata-ratanya setinggan juga yang dimasukkan dalam senarai ura? Daripada senarai 100 lebih tempat-tempat yang dah dikenal pasti untuk ura, boleh katakan tak sampai 2 atau 3% pun kampung-kampung baru Cina, tuan-tuan dan puan-puan Kebanyakan tempat ialah kawasan-kawasan penempatan Melayu. Nampak tak ada situ? Benda ini bukan saya cakap eh. Memang ada telah dikeluarkan oleh KLRSD satu NGO yang memang orang kata apa memantau perkara ini dengan begitu rapat sekali mereka telah meluarkan lebih kurang 127 kawasan kot yang telah dikenal pasti untuk diurahkan dan tak sampai 2 ke 3% daripada kawasan-kawasan itu merupakan kawasan-kawasan kampung baru Cina bahkan kampung baru Cina ini nak dijadikan sebagai tapak warisan UNESCO bila jadi tapak warisan tidak boleh disentuh langsung untuk apa jua tujuan pembangunan kena biar macam tu je jadi kini itulah kita kata yang ura ini lebih pada proses gentrifikasi untuk menyisihkan orang Melayu miskin bandar dan juga kaum-kaum lain miskin bandar untuk dibangunkan pusat-pusat komersial dimiliki oleh T20 dan sebagainya. Selagi ura ini tidak laksanakan, mereka tidak akan keluar dari kerajaan. Itu yang pertama. Yang keduanya ialah pilihan raya PBT. Yang ini kita nampak dah bunga-bunga sekarang ini, even baru-baru ini pun, Nasbi Nazmi telah mengeluarkan cadangan berkenaan dengan pilihan raya PBT ini secara terbuka dekat parlimen. Jadi benda ini pun dah sekian lama kita tahu dah tuan-tuan dan puan-puan. Bukannya benda ini baru 2-3 tahun ini muncul tak. Memang dah lama muncul pun. Cumanya kali ini lebih diintensifikan. Konon-kononnya untuk memastikan yang pemilihan untuk ahli-ahli majlis dan sebagainya menjadi lebih telus dan pelbagai lagi. Tetapi kita semua tahu kesannya. Dekat kawasan-kawasan yang contohnya majlis Cina ke apa-apa ke, sudah pastilah PBT-PBT itu akan dikuasai oleh orang-orang dia lah kan. Benda-benda macam ni bukan resis eh. Kita cerita benda yang logik. Kalau dekat kawasan majlis Cina contohnya dekat bandar-bandar sebagainya, dah sasah PBT itu akan dikuasai oleh orang mereka. Jadi apa akan jadi kepada proses asimilasi kaum dekat kawasan-kawasan tersebut? Memang tak jadi apalah. Dan ini akan menyebabkan kecelaruan yang begitu dahsyat yang akan menjarakkan lagi hubungan antara kaum dekat negara kita ini. Benda ini ada dibahaskan secara panjang lebar oleh pemimpin-pemimpin PAS terutamanya yang saya kira mungkin anda boleh revisit baliklah video-video mereka tentang mengapakah kita mesti menolak pilihan dari PBT ini. Tetapi dua itu yang kita nampak. Yang satu ini tuan-tuan sekalian yang sedangnya jauh lebih berbahaya tetapi sampai sekarang belum dikeluarkan lagi. Tetapi memang dah diu pun. Memang dah diu sangat-sangat dah dan saya yakin percaya akan cuba dilaksanakan dalam masa yang terdekat apatah lagi PRU berkemungkinan besar akan berlangsung pada tahun 2027 iaitu lah persempadanan semula yang ini kita jarang sebut Mungkin kerana kita tak tersebut lagi ataupun mungkin boleh sampai masanya ataupun masih lagi belum ada mana-mana pimpinan DAP sebut tentang perkara ini. Mereka pun bijak juga tuan-tuan dan -tuan sekalian. Mereka tak naklah sebut tentang benda-benda yang strategi mereka itu secara terang-terangan lebih awal. Mereka akan buat diam-diam. Kemudian bam terus masuk on the spot. Potong tang corner. Kita pun tak sedar apa. Tapi saya nak beritahu awal-awal. Proses persempadan semula ini sebenarnya memang tengah diu sekarang ini. Dan memandangkan PRU yang ke-16 akan berlangsung pada tahun 2027, maka persempadan semula ini pasti akan dilakukan. Dan bukan sekadar persempadan semula ini membabitkan perubahan uh, garis sempadan kawasan saja, tetapi diyakini dan dipercayai bahawa proses persempadan semula ini akan membabitkan juga pertambahan kursi-kursi parlimen. Kursi-kursi yang menyaksikan begitu ramai sekali pemundi sebagai contohnya Bangi ataupun mungkin PJ ataupun mungkin Syah Alam dan sebagainya mungkin akan dipecah-pecahkan lagi. Bangi mungkin akan pecah kepada tiga Shah Alam mungkin akan pecah kepada dua dan sebagainya dan kursi-kursi yang selama ini majoriti Melayu sebagai contoh Bangi kan majoriti Melayu ataupun Shah Alam majoriti Melayu sebagainya mungkin akan dipecahkan kepada beberapa kursi campuran kalau kursi campuran anda rasa siapakah yang bakal jadi wakil dekat situ tuan-tuan dan tuan sekalian dah sasarlah DAP akan letak calon-calon wakil -calon Islam dekat situ setuju atau tidak dan ini secara tidak langsung berpotensi akan menambahkan bilangan kerusi orang-orang bukan Melayu ke Islam dekat dalam kerajaan. Dan juga kerusi-kerusi yang DAP rasakan mereka boleh menang. Nampak dah situ. Jadi sekarang ini, persempadan semula inilah benda yang paling diidam-idamkan oleh DAP sebenarnya dalam usaha mereka untuk mengekalkan penguasaan mereka. Cuma bila berlaku PRN Sabah yang menyaksikan mereka kalah teruk itu, maka mereka macam agak tersentak juga dan mereka tiba-tiba rasa macam tak yakin Walaupun katalah dah pecah kursi ke Walaupun PRU akan berlaku sekarang ke apa-apa ke Mereka tak yakin yang mereka boleh menang Jadi oleh kerana itulah sekarang ini mereka tengah push pasal UEC Untuk menunjukkan kepada masyarakat China Eh kami masih DAP yang sama Kami masih lagi fight untuk EU masalahnya Cumanya ialah bila kami nak kerajaan Of course lah bab kata fizik, Kami terpaksa ikut cakap PM dan sebagainya kan But no I hear you So right now we are fighting for you back nah, Macam tu lebih kurang tuan-tuan sekalian Tetapi percaya cakap saya DAP takkan buat apa-apa dalam kedudukan mereka dalam kerajaan. Sebab apa? Mereka masih lagi ada tiga benda ini yang mereka tengah fight dan mereka pastikan yang mereka akan dapat capai sebelum mereka keluar dari kerajaan. Yang pertama saya sebutkan tadi berkenaan dengan URA atau PSB Pembaharuan Semula Bandar. Yang keduanya berkenaan dengan pilihan raya PBT. Dan yang ketiga yang paling penting yang paling besar persempadanan semula yang pasti akan menyaksikan lebih banyak kursi-kursi campuran akan diwujudkan dan akan menyebabkan bilangan kursi orang-orang bukan Melayu, bukan Islam akan bertambah dekat parlimen. Antara tiga-tiga perkara ini, semuanya bahaya. Tetapi yang paling bahaya ialah persempadanan semula. Yang ini saya harap sangat-sangat agar MP-MP Melayu tak kira dah dari parti apa sekalipun kena capnah benda ini. Jangan kerana kita nak menang sorak tetapi kampung tergadai. Jangan kerana konon-konon kita hendak mengakalkan kuasa konon kononya tetapi kita menyerahkan kekuasaan kepada orang lain pada masa akan datang tanpa kita sedari. Kena ingat apa yang kita buat pada hari ini akan memberikan impak kepada anak cucu kita pada masa yang akan datang. Jangan dekkan itu takut nanti anak cucu kita akan ludah kubur kita kerana kitalah punca mengapakah kita ini sekadar melukut di tepi gantang. Tetapi itulah Jangan kata saya tak kabur benda ini ya. Kamu kan tahu dia tu penipu. Muka dia pun muka penipu. Yang kamu berdua bijak pandai yang boleh kena tipu dengan dia tu pasal apa? Kamu berdua yang bodoh. Hamba bodoh, bodoh tuan. Bodoh, tuan.